Ah, bro. Terkejut aku. Guys, ini adalah dia punya humming kuat sangat. Sekejap, Adrian turn apa dia? Noise cancellation. Okay, testing. Test mic. So guys, first time Adrian bawa RX-7 night highway. After dah cat, semua barang dah siap. Okay, so RX-7 Adrian sekarang dah recover balik. So topik hari ini, Adrian nak try tengok bawa pergi Butterworth. Dari Sungai Petani pergi Butterworth, cruising je lah, tak bawa laju-laju. So satu lagi adalah, actually Adrian nak pergi jumpa dengan Hiroshi Tamura. Bukan Hiroshi Takoyaki ya, Hiroshi Tamura, orang Jepun, bapak GTR. Mereka akan datang ke Penang punya Butterworth punya Crown Hotel dekat sana. So semua yang pergi tu adalah owner GTR. Tetapi Adrian tak ada GTR. So Adrian kenal Tokyo Auto Salon punya orang, sebab Adrian nak jumpa dia juga. So dia cakap, tak apalah, you bawa je lah kereta apa pun. So Adrian decide untuk bawa RX-7. At least dia JDM yang lama sikit kan. So apa-apa pun kita update sana nanti. Okay, mau tunjuk, kasih korang tengok. Itu Hiroshi Tamura. The problem is highway ni tak jam, kereta tak banyak, cuma lori bawa lambat. Okay, dah potong. Eish, kau geram kan tengok. Eish. Okay, sebab RX-7 ni kan, dia tak boleh bawa slow tau, dia kena bawa laju. Tapi laju tu bukanlah suruh korang lap laju-laju 200 km/h. Tak ada, bukan. Dia just RPM kena tinggi. Macam Adrian bawa sekarang pun 110 je, ikut peraturan gear 4. Ha. Tengok, nampak tak? Tak ada kereta pun. Ni dia sengaja je kan? Aish, lane hogger. Aku pun tak tahulah. Tengok, pergilah tepi. Aish. Okay, sekarang ni 140. Dia feeling dia stable, tapi Adrian masih tak ada confident. Sebab kereta ni dia baru keluar daripada kilang kan, baru siap buat semua barang kan. So Adrian tak nak laju, Adrian just bawa slow-slow cruising macam ni. Thank you.
aku dah sampai dekat Butterworth ni dalam around 15 minit lah kita drive. So hotel actually dia dekat, korang boleh tengok nampak tak? Dia dekat Raja Uda tu, highway Raja Uda tu yang boleh nampak laut. Yang dulu port rempit lah, port drag-drag rempit. Ada lagi 5.9 km baru sampai. Mereka entah dah sampai ke belum. Ada polis dekat tepi. Nanti dia nampak kereta hidren, dia main tangkap lah. Siapa bagi dia pergi tu? Sebab kereta ni actually tak salah pun. Dia macam nak tangkap hidren tau. Sebab dia memang berhenti tepi, hidren main dia baru keluar. Main hidren, payung, blow off sekali ya. Okay. Guys, aku dah tiba dah dekat hotel ni. Tapi sementara dia macam tak ada orang lagi. Nah, nampak tak banner Tokyo Auto Salon dekat sini semua? Ke aku awal ke apa? Dekat sini ada Zeus Coffee. Tak ada orang lagi. Tak apa, kita park dekat sini dulu. Semua tak sampai lagi. Nasib baik aku awal. Yes, brother. Yes. Okay, siapa ni? Ha? Ni semua dia. What an earnest lah. Oh, ni tak tahu ni kena si dia. Earnest tahu meo? Hai meo tahu. Ni sebab orang sini ya, sana. Wah, cong SP kau lain. Okay, ada sampai tak? Sampai tak? Wah, tengah. Okay. Mio orang tahu ah? 2点到4-5点 mah, dia men tahu. Ni dia tu, dia tu sebab tadi kau ya, sana. Mio, wah, tahu apa leh? Okay. 可以，我放这些，不用紧。他们来过，我猜移哪里都可以。OK。不，安逸怪。Tokyo Auto Salon， 反正。想找？来看啊！有驾 GTR 来吗？地方就有，没 GTR。啊？那地方就有，我们没 GTR。还没有到哦，全部。很迟才到。来来来 ，sticker 给你们。哎呦，这边有。It's day and then we're gonna have some fun, mingle a little bit. Okay, sticker dah bagi. Ada fans datang. Cepat ho, mereka main collect. Yes. Hi. How are you? Jing you do it. 终于来了啊，啥家？来看车，好像看车找到。还没有到，还没有到，多一下来到。他们还没有到哦，在怡宝。哎，记得 tag 我了吗？在我在 Instagram 呢嘛 ，OK 啊 ，OK， 啊 ，Wah 来得当啊 ，Daddy， 哈哈哈哈 ，Jack， 大 sampai lagi dekat ada dekat mereka semua ada dekat Nibung Tebal， 哦，so lagi sekejap lah， tapi saya bukan orang Jepun， no problem， OK， santai saja， santai。Ya. Boleh. Sedi. Sedi. Okey. Okey. Itu baju ini baju college saya. College. First club kami buat untuk. Wih cantik. Sedi. Car event ah? Ha ah. You nak sign dekat mana? You sign kat mana boleh? Okey okey. Ha. Letak belakang sini boleh. Boleh. Ya. Ya. Alright. Thanks bro. Thanks bro. Alright. Nanti bagi Tamura sign. Ha? Ha, ada. Dispatch pun ada dalam tu. Ha. Thanks bro. Alright. Masih. Ini kalau you kan, ini I beritahu lah sama you. Okay, boleh. Ini special sebabnya baju ni buat untuk dump. Dump? Untuk dump signature. Okay. Dump signature? Ha, untuk semua yang berkaitan automotif ataupun siapa-siapa saja yang terkenal lah. Oh, okay. You kan? Ya. Alifan. Ya. Ivan apa tu? Ali. Ali Kupa. Ali Kupa. Oh, you pee semua? IP. Steady orang mana ni? SP lah. Sudah. Sungai tadi. Ini Kimura. Kimura. Jun Hakko.
Jun. Oh, so semua dekat Retro Evo ni. Ini satu ni. Steady. Ini paling ya. Semi. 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 Nah, oi, I memang happy ah. I pun ada dalam sana. Thanks bro. Right. Baju ni tak pakai, simpan. Tak pakai, tak pakai. Okay. Alright. Alright. Thanks bro. Oh, lama. Thanks bro. Foto video shooting jap. Ah, polis main tangkap. Ladies and gentlemen, boys and girls, the moment that you have all been waiting for. Tak murah dah sampai. Come, let me join you. Ladies and gentlemen, Mr. Miroshita Mura! Welcome to the father of the modern GTR. He is right here and he is with us at Plaza Hotel. I invite you to come. Oh. Jom, tak ikut sekali. Hello, brother. Oi, brother. Oh. Hai, mau taksi piao. Tak sini, semua kamera besar weh. Ni. FL King tau. FL King. Mata-mata nak datang sini. Ayo. Semua kamera besar ni. Ada kecil je. Tak ada besar lah. Tak ada besar. Tak ada besar. Waika mana? Ayo. Jom, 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 jom. Oh, kurus lah dia. Yep. Tak apa, bagi mereka lepak sembang tu. Aku kena pergi bawah. Tunggu Ernest. Sebab kita ada banyak masa lagi untuk sembang dengan Tamura nanti. Ha, so bagi dia rehat dulu. Sebab itu actually VIP dekat sini. Ha, so tunggu. Okay, thanks bro. Tunggu Ernest sampai kawan Adrian lah. Dengan GTR sampai. So nanti baru sembang dengan Encik Tamura. So sekarang korang tahu kan kerja aku ni. Ambil trailer dah datang. Aku yang kena arrange dengan Tokyo Auto Salon juga. Macam kerja lah. Kerja bagi Tokyo Auto Salon. Nah, kena ni, skyline dah sampai. Eh, hey, you all go further a bit lah. The trailer one masuk here. Trailer one masuk mah. Mereka bapak punya jalan. Tak apa, sini semua bapak punya jalan. Tak ada orang punya. Depan sikit. Depan sikit. Nah, Adrian mai tunjuk. Smoky Nagata punya kereta 35 AR33. Eh. Hey. Hey, number plate jangan tengok. Padu siot. Okey. Kena tunggu sebiji trailer lagi. Hey, long time no see ah. Long time no see. 3 months ah. Eh, this one can come down meh? I think this two out first. Then only the one should be last. Oh, that one like this. And then reverse one. But not very low mah. Oh. Eh, low solo. This one takut solo. Dia punya badan tak payah white body pun nampak besar daripada I punya kan. 33 sekarang nak turun 35 sekejap lagi nak turun yang atas tu, tapi ni upside tak ada bunyi ke, dia reverse saja, dia lepas handbrake je jalan. Oh tak kena. Eh, tapi upside tak ada bunyi ya. Eks ke telinga saya ada problem. Kupi check exhaust dia sekejap. Apsal lah.
Smooth gila. Ni smooth hai. Ni smooth. Tak ada bunyi langsung. Nak nak. Oh la la. Apa? Smooth. Ni smooth ori stop babe. Eh dia tak ada lo tak ada. Tak ada. Ini baru 157 km. Oh dia fresh lagi. Ni smooth. So kereta ni dia tak ada lo. Tak ada. Dia smooth saja. Macam tak start engine lah. Steady ya. Boleh awak je Asya. Bosnya awak. Ada buaya awak. Ha? Sekejap lagi aku suruh Tamura beli bagi aku. Alright gang. So sekarang ni nak turun kereta Smoky Nagata. Macam Nismo juga. Bunyi dia smooth gila. Tak kuat langsung dia tak ada. Tak ada. Smooth ya. Tapi bahaya dekat tinggi ni. Kena tengok baik-baik. Careful lah. Oh, tak depan lah. Okay, smooth. Relax lah, boy. Kau ni buat gelap. You patut masuk sini, kau cuba. Aku dah cuba banyak kali dah, bro. Tinggi lagi. Sekejap. Belakang lah. Okey, belakang lepas. Okey, jalan. Oh. Dekat sini ya yang kena pijak tu, aku rasa. Ya. Itu dah lepas dah, lepas dah. Okey. Boleh. Okey. Jalan. Hai bro. Terkejut aku. Okay, lepas. Kereta Smoky Nagata. Kau tahu tak ni Smoky punya? Smoky Nagata punya kereta ni? Oh, ya. Yang ni. Top secret, nampak tak? Yang tu Nismo. Ni Smoky Nagata. Partner aku. Boss Jai Vapers. Dia pun datang support GTR. Dia nampak telegram aku, so dia datang. Aku punya story. So mereka sudah start press conference. Aku sekarang ni pun nak naik untuk tengok mereka buat apa lah. Ya, ni. Jom, kita ikut. Kita siapa bah? Kita kan VIP kan. Bagilah mereka shock dulu kan. Yalah betul lah. Nanti kita baru lepak kan. Lepak dengan Tamura kan. Bagi. Kita memang lepak je. Bagi mereka masuk lah. Nanti tengah ni habis semua caw. Kau tak ada kereta kau nak bagi dia sign. Tak ada. Aku mana ada. Tak ada, tak bawa. Steering lah. Steering aku. Steering boleh. Ladies and gentlemen, welcome to the press conference of Malaysia GTR Festival 2024. Before we begin, can I ask that all mobile phones and other electronic devices are... A very good afternoon and welcome to the press conference of Malaysia GTR Festival 2024. Instrumental in making this event happen today, okay? So, thank you, Mr. Jason. The appreciation from us as a strategic partner. Thank you, Mr. Ernest. Please remain at the front as well. Lastly, we would like to invite Mr. Kisu. A few inches later. Lah, aku tak ada GTR lah. Tamura dia ada turun lah. Tapi aku tak GTR, tak ada GTR. I don't know what it is. People don't know what it is. Aku takut nanti dia pangkah RX-7 pula. Aduh. What's his name there? Tengok, happy dia nampak GTR kan.
Nanti so dia tengok Smokey Nagatanya dengan Nismo. No, my car is 32 color. 32. I have a T-spec. Your body T-spec. Yeah. Nismo. Yeah. Great. Smokey Nagata. Cik, nah, dia pergi tengok. So dia ambil gambar dengan kereta Smokey ni. Dia tengah usha, kawan baik dia tu. Okay. Serious now, I slow already loh. Really now. Slow already? I slow already just now. I should put a GTR logo. You know, I ask him to go and do it again. Okay, okay. Nah, I record video. Okay. Kau nak tengok bapa GTR bagi komen dekat Mazda RX-7 tak? Ni yang lucu weh. Ni yang lucu weh. You like this car? Arigato gozaimasu. FC. tengok. Tamura suka kereta aku. Nak bagi dia sign entah boleh ke tak? Try Z bro. Siapa ada marker pen? Alright guys. Aku kena ubah kereta jap. Bagi GTR park, I park dekat pintu utama. Okay, let's go. Jangan. Thank you, tolong rekod. Thank you ah. Yang kalau hip saya tengok, why saya tua boyo? RX7. RX7. Oi, RX7 banyak ni. Kau tengok ini GTR. GTR ni wei. GTR. Ini semua RX7. Pening. GTR tengok. Satu-satunya. Aish, jap aku move pergi sana. Bro, tumpang balik kia kan? Yes. Yes. Abang. Ada orang request kat saya. Aku nak gabung dengan abang tu. Boleh. Mai. Aku nak gabung abang tu. Boleh. Weh, iPhone baru ni. Idola tadi bang. iPhone 16 tu ni. 1, 2, 3. Nampak kereta. Nampak. Boleh. 1, 2, 3. Okey ya. Jap, I parking depan jap. Abang tu boleh untuk tok kat dia. Nak gambar sekali. Boleh I park depan je. I park depan je. I park depan je. Yeah. It's so cute, man. Okay, beres. Jom. Lepak. So, actually, today's dream. Because of the... You have a dream. Or you have a dream. Some dream project. Dream product. You got the GTR, right? By the way, this is... I call Burke. This is first page.
Okay, this is first page. What is this back of last page? Already you know the answer. Answer is you. Okay, this is a car brushes. Normally, last page is like a boring thing. Yes. Thank you. Okay. 50 years ago, 1972, British Speedway, super rainy shot. I was just 10 years old. 52 years ago, Maria shot 15 winning, by the way. Oh, by the way, my name is Hiroshi Tanaka. Oh, off the record, please. No, please, freeze. Off the record, off the record. Yeah. Wow, the lights. Yeah. You know. Yeah. Tamura-san, this one can. Oh. Is that okay? Yeah. It's okay. Yeah. You are okay, I'm okay. Yeah, I'm okay. Arigatou gozaimasu. The value of the steering wheel just happened. Thanks. Thank you very much. Guys, aku tunjuk sikit. Kita, aku nak makan dengan Tamura-san. Dekat sini. Oh, kita ambil sendiri ya. Tadi spaghetti squid ink. Sembang-sembang kan. Makan tu. Alright. Dah pukul 10. Hiroshi Tamura dah masuk hotel. So actually dia ada lagi. Esok mereka akan pergi konvoi dekat Penang. Macam ni lah. Okay. So hari ni actually sangat happening. Dia actually event yang kecil, macam private punya event lah. Tetapi ramai orang dia boleh datang juga untuk ambil gambar, lepas tu bagi tanda tangan. So anyway, video aku rasa sampai sini sajalah. Hari ni Adrian nak bagi korang punya vlogging. So stay tuned and keep update. Adrian akan update bagi korang lagi kalau ada apa-apa video yang baru. Alright, bye-bye.